We'll be right back.
Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fi ma razaqtana wa qina azabanna. Amin. Hai, lambat tinggal. Bagi satu sini. Semalam habis tempoyak dari rumah tu lah. Ada lagi. Dah tempoyak tak kena pakai halal ni. Dia nak boleh sikit tempoyak. Tak cukup kan masuk rumah. Makan diri nampak. Makan diri nampak. Tadi tak gambar banyak. YouTube. Power, power. Ni first. Okay, macam mana makanan? Okay ya? Ada apa-apa kata-kata semangat untuk tuan rumah? Banyak-banyak durian. Tapi kalau boleh, rebutan sikit. Nak rebutan apa ni? Ya lah. Ha, ada offer plastik lagi ha. Si baik tak pakai tu lah. Si baik tak pakai tu lah.